Selesai juga akhirnya. Tapi saya macam mana ya lepas ni? Sebagai mangsa keganasan seksual, bila awak ke mahkamah, ia suatu peluang agar suara awak didengari. Awak boleh usaha dapatkan keadilan melalui sistem mahkamah terhadap jenayah yang dilakukan pada awak. Bila awak laporkan jenayah itu dan lepas tu beritahu mahkamah sebagai seorang saksi, bukti itu direkodkan dan awak telah membuatkan orang yang disyaki itu perlu hadir ke mahkamah untuk menjawab dan mungkin dihukum atas perbuatan jenayah yang dibuktikan. Memang nak laporkan kes dan pergi ke mahkamah untuk ceritakan semula jenayah tu bukannya senang. Mesti awak rasa tertekan, banyak susah payah yang terpaksa awak lalui kan? Tapi awak dah tunjukkan kekuatan hati. Awak amat berani dan mampu lalui semuanya. Syabas! Kami harap perbicaraan ini berakhir dengan tertuduh dijatuhkan hukuman dan awak diberi pampasan supaya awak dan keluarga akhirnya mendapat keadilan. Memang kita harapkan mahkamah dapat beri keadilan. Namun, keputusan kes sebenarnya banyak bergantung pada kerumitan undang-undang dan apa yang telah dibuktikan dengan kukuh di mahkamah. Hal-hal teknikal, kehendak undang-undang termasuk hal yang di luar kawalan awak boleh mempengaruhi keputusan di mahkamah. Kesemua ini tidak semestinya mencerminkan apa yang sebenarnya telah berlaku pada awak dan tidak menafikan bahawa keganasan telah berlaku. Walau apa pun keputusannya, kami tabik pada komitmen awak melalui proses mencari keadilan melalui sistem kehakiman jenayah ini. Usaha awak amat bernilai. Kekuatan dan kecekalan awak pasti akan menjadi inspirasi pada ramai lagi mangsa lain yang turut menghadapi keganasan yang sama. Selepas ini, mungkin awak akan masih menemui cabaran dalam meneruskan hidup. Ya, betul. Tapi dengan bantuan dan sokongan dari teman-teman dan ahli keluarga, mudah-mudahan awak dapat melalui liku-liku hidup dengan lebih tabah. WCC dan pertubuhan-pertubuhan lain sedia membantu kalau awak perlukan pertolongan atau sokongan selanjutnya. WCC menyediakan khidmat kaunseling percuma, termasuk sokongan emosi, nasihat guaman dan rumah perlindungan sementara. Kami juga menganjurkan bengkel-bengkel untuk wanita, terutamanya bagi wanita-wanita yang telah mengalami keganasan seksual dan keganasan rumah tangga. Bengkel-bengkel ini mungkin dapat membantu menguatkan kembali keyakinan dan kekuatan ataupun memperkasakan diri. Jika berminat, telefonlah WCC di 04228-0342 atau email di wcc@wccpenang.org untuk maklumat lanjut tentang khidmat-khidmat percuma yang kami tawarkan. Ingat ya, awak tak perlu keseorangan menghadapi semua ini. Beritahu seseorang dan dapatkanlah bantuan.